Terima kasih sudah mengklik video ini. Terlebih dahulu, jangan lupa tekan butang subscribe. 1, 2, 3. Selamat menonton. Bong lidah aku nak sebut. Bakal lakak aku. Boleh bakal lakak aja, Jam. Boleh kalau kau bau, kalau kau bau. Jam, cucap boleh bakal kau? Boleh bakal kau. Boleh bakal kau. Boleh tak bawa kau? Cakap dulu, boleh bakal kau? Boleh kalau bakal kau. Let's go. Boleh bakal kau? Cakap jawab. Boleh kalau kau. Boleh bakal kau? Apa kau kau? Bosku, boleh bakal kau? Boleh bakal kau. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe.